Okay guys, kita nak pergi buat test drive Hyundai Ioniq 5. So kita tengok, ini kunci dia. Okay, saya dekati kereta Kita tengok apakah reaksi kereta. Saya dekati kereta. Tengok, saya tak tekan apa-apa pun. Saya dekati je. A few moments later. Okay, tengok reaksi kereta Ha, kereta ni memang kurang ajar. Aku tadi tak jadi. Masa ada kamera dia tak jadi. Tak ada kamera dia jadi. Ha, tengok. Okay, dah dekat dia akan buka sendiri Okay, jom. Okay, Ioniq ni dalam interior warna hitam warna gelap. Siapa yang nak tengok warna putih, pergi tengok video background. Seat akan adjust bila kita masuk kereta. Ha, bagus ni. Alright guys, aku tak tahu bawa kereta. Dia punya gearing macam Mercedes Nanti balik aku tunjuk. Tekan brake dulu. Dah tekan brake? Okay. Kena release kak dia tak punya? Perlu. Tak payah? Dia just tekan je. Pedal accelerator tu. Okay, aku takut ni. Oh, dia tak, macam dia macam golf cart lah. Dia memang lepas dah sampai D, dia kena grip. Macam auto hold. Okay. So, saya kena putar. Nanti aku balik. Masa balik aku tunjuk dia punya gearing lah. Tak ada bunyi Kereta tak ada bunyi. No sound, no picture. Kereta tak ada bunyi. Senyap je. Okay, ini ialah Ioniq 5 Max versi Max. 305 PS. Apa? 605 Newton meter torque Eh, boleh tepikan sikit tak? Tak nampak lah, silau. Okay, kita nak try dengan cepat sebab banyak customer datang. Okay, kita jalan. Dia punya power. Ho-ho. Wow, boleh rasa, boleh rasa dia punya G-Force Memang best ni. Setiap kali aku buat test drive traffic jam sedih lah. Kereta dia sangat-sangat stabil. The car is very stable because the battery is at the bottom. So therefore you can feel the weight of the battery, which makes the car very very solid and very very stable. Kau faham tak bahasa Inggeris? Memang best. Oh, dia ada auto hold Aku ya, tekan auto hold dia ada auto. Okey okey. Memang bagus. Okey, aku tunjuk dia punya gearing. Dia punya apa ni? Gear. Ini gear dia. So aku kena putar macam Mercedes Benz tapi kena putar. Bukan bukan apa ni? Bukan tolak. So dengan auto hold dia macam go-kart kita bawa go-kart ni. Rasa macam go-kart. Dia punya seat ventilated sedap boy, best boy. Sejuk. Sejuk. Punggung saya sejuk. Kereta ni dah jual? Tu. Ini bos beli. Ini bos beli. Bos nak register. Dia register nanti dia display dekat Melaka dia. Oh, so nanti dia akan pakailah kalau dia tak ada orang apa. Dia ada drive mode Kita tengok dia punya drive mode. Kesin dia lampu merah, kita tengok dia punya drive mode. Ini drive mode dia. Boleh tukar. Macam mana tekan Tekan. Oh, dia ada eco. Ada sport. Oh, bila sport dia punya meter tukar Dan ada eco. Eco tak main Okay, aku dah try normal. Kita nak try sport. Apakah berapakah keupayaan dia? So, bila sport dia punya bateri akan makan sedikit Betul tak? Betul. So, dia punya masa sport dia akan all wheel drive lah. Kalau masa normal dia akan tengok mana satu Dia memang akan gerak. Tak kira mana drive mode pun. Oh ya ke? Empat tayar juga. Tapi aku baca kat kat mentah mana. Dia kata kalau nak range dia panjang sikit, kau boleh boleh off dia punya all wheel drive. Boleh ke? Sini rasa tak tahu lagi boleh ke tak. Dah training dulu. Belum, saya tak pergi training hari tu ada MCO. Apa tu? Covid, kena Covid tak pergi training. Oh, kau kena Covid. Kena Covid. Dia terlepas, dah sihat dah. Terlepas training. Bagi nasihat sikit yang kena Covid macam mana lepas tu? Apa rasa? Rasa memanglah dia, saya punya nasib baik tak kena teruk lah. Saya cuma sampai stage 2 saja. Oh, stage 2. Sampai stage 2. Duduk macam rumah je lah. Macam mana kau tahu kau stage 2? Sebab saya punya tak
tak hilang dari bau-bau, dari rasa semua. Oh. Masih okey lagi. So ha. Bila boleh bau, boleh rasa masih ha. Stage 2 lah. Ha, stage 2 okey lagi. Alright, alright. Cuma demam saja. Demam ha, demam sakit dengan sakit tekak. Ha. Sakit tekak sikit. Tapi bila test dia positif lah. Ha, positif lah. Oh, dia punya power memang, oh, there is no turbo lag, no such thing as turbo lag eh. Dia punya kereta lebih berkuasa daripada, even, okay, saya ambil kereta macam Volvo V60 lah eh. Volvo V60, sangat-sangat berkuasa, 400 PS, 600 Nm torque. Tapi ini punya kuasa begitu raw lah, dalam bahasa Inggeris. The power is so raw. Oh, look at that. Kalau saya dapat lari kat highway memang gila lah. Okay, tapi maaf. Maaf. Okay, dia ada, dia ada macam lane watch. Honda lane watch sebelah kiri. Kanan mana ada? Ada. Ah, inilah Korea. Aku dah tengok kat K-drama lama. Tunggu dia datang. Tak sampai-sampai. Okay. Sonata dah ada, Sonata. Sonata dah ada dah. Bezaan yang Staria pun dah ada. Staria pun ada eh? Aku dah lupa itu. Yang tak ada, Palisade tak ada. Palisade eh? Sedih lah Palisade. Patutnya Palisade dia ada. Meter dia manual analog. Alamak. Dia half analog. Sedih lah. Okay, the power is really very direct. Dia punya kuasa memang, kau tekan je dia dah, dia dah melayang lah. Very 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 direct lah. Perkataan dia ialah direct. Kau tekan dia, dia jalan lah. Dia takkan dia takkan hesitate tau. Dia takkan was-was. Okay. Dia punya brake pun makan gila. Semua orang tengok kereta kita. So, kita boleh jalan. Oh. Steering dia apa ni? Flat bottom eh. Okay. Dari segi handling, dia punya kereta memang mantap. Memang stabil eh. Very very stable car because it's very heavy at the bottom. Sangat berat di bawah. The power is enormous lah. Kuasa dia memang gila. Insulasi bunyi memang mantap. Okay, kita cuba eh. Saya buka. Tak ada kereta lah kat tepi, tak ada kereta lah. Kalau ada kereta ke boleh dengar. Saya senyap sikit. Memang senyap. Memang memang bagus dia punya insulasi bunyi. Fuh. Aku nak ambil corner satu lah. Kita try corner. Boleh rasa bahawa kereta dia sangat-sangat the road holding is fantastic. Dia melekat atas jalan tau sebab bateri dia berat. So masa kita buat sudden move eh, tukar arah eh, dia memang solid lah. Memang solid. Okay, saya ambil corner dengan cepat kat sini lah. Tak rasa, tak rasa. Ini boleh dah jadi kereta F1. Tengok, tengok aku pecut eh. Fuhuhu. Macam roket boy. Siapa yang duduk belakang tu ada rasa G-force ha, dia ha, punya G-force tak ada. Tadi dia duduk belakang ha. Rasa macam tak muntah. Nasib baik tak muntah. Kalau muntah menangis. Habis kereta bos baru dia pergi muntah ha, dia punya brake memang very very mantap, grippy ha. Very very grippy. So untuk pengetahuan kawan-kawan eh, antara Ioniq 5, Mercedes EQA, Volvo XC40 Electric dan BMW iX3 eh. Kereta ni ialah kereta yang paling cepat boleh lari. 185, top speed 185. Yang lain semua ke bawah. Okay, 0 to 100. Ah, mana kertas dia? 5.2 second. Okay, 0 to 100. Ini ialah 5.2 second eh. Ah, yang boleh menang dia hanya satu lah. Tapi yang itu berat. Kereta tu berat. Handling tak bagus. So ini ialah paling best. Datang dengan all wheel drive boleh jalan sejauh 430 km range eh. Range dia 430 km dan berat dia hanya 2020, manakala kesemua ketiga-tiga kereta yang lain lebih berat, lebih berat. Okey. Itu saja dari segi spek ah, dari segi spek. So ini merupakan kereta EV yang sangat-sangat unik. Sebab kalau kau tengok Volvo XC40 pure electric, alah biasa macam XC40 je. EQA nampak ada sedikit macam GLA tapi dia ada bulat sedikit lah. Dan kalau BMW iX3 mahal sangat.
300 lebih ribu. Yang ini pada 259, dia berada di satu harga yang sweet spot lah saya rasa. Very very nicely priced, very well designed car, very nice to drive, and I think this will be the future. Sebab apa nama? Saim Dabi pun sedang berusaha dengan, kalau tak salah, Petronas untuk membuat lebih banyak charging station. Ambil. Hello. Okay. Naik bukit, jalan beralun, semua okay. The ride handling and comfort is quite nice. Quite nice. Hello. Apa tu? Customer mystery. Okay, test drive kita pendek sebab banyak orang tengah beratur tu. So memang sedap dia punya handling. Saya akan pergi buat test drive lain-lain kereta lah. Lagi 3 biji tu. Kena beri masa lah sekarang. Kereta limited lah. Limited. Ini pun sebab member. Okay, kau tengok eh. Tengok. Nampak? Boleh nampak? Masa kita signal kanan, dia akan bagi satu kamera di sebelah kanan. Honda CR-V punya lane watch hanya di sebelah kiri. Hanya di sebelah kiri. Tengok eh. Kita punya power tengok. Ui, memang sedap lah. Kereta dia sangat-sangat senyap. Dan masa dengar bunyi engine tak begitu banyak motor. Okay, very nice. Hello, Assalamualaikum. Okay. Okay, kau tengok eh. Dia dekat depan lepas Mitsubishi showroom. Kita masukkan P dan kita tekan kat tepi ni. Dia showroom tekan kat tepi sebelah. Jadi Mitsubishi showroom. So very very nice. Very interesting, kereta yang begitu menarik sekali. Dan kalau kita tengok dia punya butang-butang eh. Climate control, aircon, memang best lah. Ini laci-laci. Okay, yang pertama. Laci. Okay, dalam warna hitam kereta ni lebih senang untuk dijaga. Ini rupa belakang dengan cepat sebab customer dah sampai. Okay, barang-barang ni semua dah diperbuat daripada tebu tau, tebu. So these are fibers from sugarcane where they recycle and remake lah. Dan ini pula daripada plastik-plastik recycle. So kereta ni banyak unsur recycle eh. Banyak unsur recycle, begitu besar sekali di bawah. Boleh letak handbag sekali. Memang best. Kita tengok sikit. Sampai customer dia sampai, kita main dengan benda ni sikit. Ada home. Oh, cantik lah. Very very nice. Begitu cantik sekali. Memang mantap lah. Ada banyak. Boleh control, boleh project phone eh. Dan di sini, macam mana aku nak tukar yang ni? Boleh tengok, ada tire pressure monitoring system. Ada banyak-banyak barang. Semua boleh tekan. Okey, harap-harap kita ada peluang lain untuk datang untuk try. Dan di sini ada mode button. Yang ini drive mode, dia ada. Yang ni bukan pedal shifter tau. Yang ni bukan pedal shifter eh. Yang ni adalah untuk adjust sensitivity dia punya apa nama, braking, brake regeneration. So itu saja, tengok pemandangan kokpit anda begitu cantik sekali dengan panel warna putih, nampak begitu segak. Okay, so jangan lupa tekan like, share, subscribe dan komen. Kita dia punya parking brake dekat sini. So kita kena engage. Dah ke belum? Okay, dah. So butang-butang dia semua setting chrome. So itu saja, test drive yang begitu pendek sekali. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Bye-bye.